Rumah Nge Kuham di Berwas Perak, di Baling, Molotov Cocktail atau Bom Petrol di kediaman ahli parlimen Berwas itu awal pagi tadi. Baru-baru ini, pemimpin DAP tanpa segan silu bercakap tentang perlunya pakar-pakar non-Muslim untuk dibawa ke meja memberikan pandangan mereka untuk merangka undang-undang syariah. Mereka tak faham sebabnya. Teror pembakaran mobil di rumah seorang politikus partai kaum Cina itu boleh jadi merupakan puncak dari memanasnya pertikaian kaum Cina dan Melayu di Malaysia belakangan ini. Hubungan kaum Melayu dan Cina di negeri ujung medini memang tidak sedang baik-baik saja. Selain itu, kaum Melayu Malaysia sekarang memang dalam posisi yang cukup terjepit, walaupun mereka mendapat keistimewaan. Ada sejumlah hal yang menyebabkan Melayu Malaysia tertekan. Kaum Melayu Malaysia tampak frustasi karena kalah bersaing dengan Indonesia dalam urusan bahasa, sebab bahasa Indonesia telah masuk UNESCO dan akibatnya jumlah penutur bahasa Melayu Malaysia jadi kecil. Selain itu, kaum Melayu Malaysia juga menghadapi gempuran musik dan sinetron dari Indonesia, sementara musik Melayu Malaysia sekarang kurang berkembang dan masih harus bersaing pula dengan musik Cina, India, Korea, dan musik Barat. Secara politik, kaum Melayu Malaysia juga kurang terwakili dalam pemerintahan Malaysia karena partai-partai yang berbasis kaum Melayu kini menjadi oposisi. Hanya umno yang mewakili kaum Melayu, tapi jumlah kursi umno di parlemen tidaklah besar. Nah, salah satu pelampiasan kaum Melayu Malaysia sekarang adalah mereka semakin memusuhi Partai Kaum Cina, yakni Partai Aksi Demokratik atau DAP, yang kini duduk dalam pemerintahan Anwar Ibrahim. Meskipun telah diberi keistimewaan, kaum Melayu Malaysia juga masih kalah bersaing dengan kaum Cina secara ekonomi. Mereka juga tertekan dengan semakin banyaknya pendatang asing di Malaysia. Itulah beberapa hal yang menyebabkan kaum Melayu Malaysia dalam keadaan frustasi. Mungkin karena tekanan seperti itu, akhirnya sebagian kaum Melayu Malaysia cenderung lari dari kenyataan, lalu mereka lebih menyukai dongeng dan ilusi. Mereka suka bernostalgia mengenai budaya dan bahasa Melayu yang katanya hebat di masa lalu. Kaum Melayu Malaysia amat bangga dengan ilusi mereka mengenai alam Melayu yang maha luas. Boleh dikatakan bahwa kaum Melayu Malaysia merasa jadi bangsa hebat, besar dan superpower, walau hanya dalam ilusi. Hai guys, jumpa lagi. Kali ini kita membahas politik perkauman di Malaysia. Kaum Melayu Malaysia belakangan ini tampak bersikap keras terhadap Partai Kaum Cina, yakni Partai Aksi Demokratik atau DAP. Kebetulan, seorang politikus Cina sempat memicu kontroversi karena ia mengusulkan penglibatan tokoh non-muslim dalam urusan mahkamah syariah. Nah, rumah politikus Cina itu kemudian diteror dengan bom molotov hingga mobilnya terbakar. Yuk kita simak videonya ya! Rumah Nge kuham diberuas perak dibaling molotov cocktail atau bom petrol di kediaman ahli parlimen beruas itu awal pagi tadi. Dalam kejadian tersebut menyebabkan kebakaran yang memusnahkan salah sebuah kereta kuham. Setiausaha agungnya Anthony Loxiofog dalam kenyataan berkata apa sahaja bentuk unsur keganasan tidak boleh diterima untuk menyelesaikan perbezaan dalam masyarakat. Oleh itu, menurut beliau, pihaknya meminta Kementerian Dalam Negeri dan Polis Diraja Malaysia, PDRM, supaya mengambil perhatian serius dalam kejadian ini. Sin Chiu Daily melaporkan tiada kemalangan jiwa dilaporkan dalam kejadian 2.50 pagi itu. Menurut laporan itu, tiga kereta telah musnah dalam kejadian itu termasuk Mercedes E300 yang terbakar kira-kira 80%, turut terbakar sebahagiannya ialah Honda CRV dan Toyota Hilux serta bumbung anjung rumah. Nge dan isterinya dilaporkan tidur semasa kejadian sebelum mereka dikejutkan oleh orang yang lalu lalang yang membunyikan loceng rumah dan memaklumkan kebakaran itu. Nge baru-baru ini menimbulkan kontroversi kerana cadangannya memasukkan pakar bukan Islam dalam jawatan kuasa khas untuk mengkaji bidang kuasa mahkamah syariah. Berikutan tidak balas yang meluas, dia memohon maaf dan menarik balik cadangannya. Kenyataan pemimpin DAP Ngeh mengenai saranan untuk melantik pakar bukan Islam bantu jawatan kuasa mengkaji kompetensi DUN dalam menggubal undang-undang syariah dianggap sebagai satu kenyataan yang berunsur provokatif dan penghinaan terhadap agama Islam dan umatnya. Pengerusi gabungan NGO Islam Gabung Aminuddin Yahya berkata ia bakal menimbulkan kesan besar terutamanya mengheret perbalahan kaum dan mencabar agama Islam di negara ini. Ia boleh menimbulkan keresahan, kemarahan dan perbalahan di antara kaum. Yang kedua, seolah-olah mempertikaikan perlantikan dan kredibiliti ahli tentang kuasa khas mengenai eh, mengkaji kompetisi Dun seolah-olah mereka ini tidak ada kelayakan. Yang ketiga, jelas menunjukkan bahawa pemimpin DAP tidak memahami serta menghormati perlembagaan yang menetapkan hal ehwal agama berada di bawah bidang kuasa yang dipertuan agung. Beliau berkata demikian dalam satu sidang media di Kuala Lumpur pagi tadi. Menurut Aminuddin, kenyataan yang dibuat ahli parlimen beruas itu bukanlah kebetulan dan bukan pendapat peribadi pemimpin berkenaan. Sebaliknya adalah dasar parti DAP yang memperjuangkan Malaysia sebagai negara sekular. Meskipun penafian dan permohonan maaf sudah dibuat, namun ia dianggap bukanlah jalan penyelesaian kerana sudah menjadi perkara biasa untuk menutup isu dan helah mereka demi mencabar Islam dan melihat bagaimana reaksi umat Islam. Sehubungan itu Aminuddin menggesa kertas siasatan dibuka di bawah akta hasutan berikutan pemimpin DAP itu sudah biadab dan menyentuh isu sensitif umat Islam. Ini penting ya, pihak polis perlu membuka kertas siasatan segera dan pemimpin berkenaan terhadap pemimpin berkenaan di bawah akta hasutan 1948 agar ia menjadi pengajaran kepada yang lain supaya jangan celupar, sombong, biadab dan resis apabila mengeluarkan sesuatu kenyataan tak cukup dengan maaf dengan penafian mesti buat siasatan kalau orang Islam sebut orang Melayu sebut terus dibuka kertas siasatan tetapi ini kita seolah-olah menerima hanya sekadar permohonan maaf yang telah diucap berulang-ulang kali. Dalam pada itu, Aminuddin turut mengingatkan seluruh rakyat untuk menjunjung titah Sultan Selangor supaya bukan Islam akan menghormati dan tidak mencampuri urusan yang berkaitan hal ehwal Islam. Semua rakyat mesti menjunjung titah Tuanku Sultan Selangor selagu pengurusi Majlis Kebangsaan Al-Alwa Islam. Masyarakat bukan yang mana beliau baginda menyatakan bahawa masyarakat bukan agama Islam agama menghormati dan tidak mencampuri urusan berkaitan hal awal agama Islam. Yang kedua, kita juga berpandangan bahawa tiada keperluan untuk lantik mana-mana orang bukan Islam dalam dalam jabatan kuasa tersebut <coughs> kerana ia melibatkan hal awal orang Islam berdasarkan perkara 11 kurungan 3 kurungan A Perlembagaan Persekutuan yang mengatakan bahawa tiap-tiap kumpulan agama bebas menguruskan agamanya ini bermakna orang Islam bebas menguruskan agama Islam tanpa campur tangan orang bukan Islam. Gabung terdiri daripada 46 NGO Islam yang lantang memperjuangkan kedudukan Islam dan Melayu di negara ini. Itulah guys permusuhan kaum Melayu Malaysia dan kaum Cina dalam urusan politik. Tampaknya kaum Melayu amat takut jika kaum Cina semakin dominan dalam politik dan berusaha mengubah tatanan lama. Yuk kita lanjut ya. Saya lihat akhir-akhir ini DAP sangat celupar pandangan-pandangan mereka. Dan reti kan pun bercanggah. Contoh Cina bawa, Lin Kip Siang. sangat gairah bercakap tentang sudah sampai masanya negara kita Malaysia ini meletakkan Perdana Menteri bukan dari kalangan orang Islam. Bagi saya ini bercanggah sebab kena faham apa tafsiran tuntutan Islam sebagai agama kesekutuan. Dan banyak lagi Malaysia-Malaysia yang dinyanyikan naratif DAP satu gagasan, satu perjuangan naratif yang bertentangan dengan tafsiran yang dikendaki oleh Islam sebagai agama persekutuan apabila berlaku sahaja tak selari dengan Islam sebagai agama persekutuan bermakna naratif itu agenda itu bertentangan dengan perlembagaan dan baru-baru ini pemimpin DAP tanpa segan silu bercakap tentang perlunya pakar-pakar undang-undang non-muslim untuk dibawa ke meja memberikan pandangan mereka untuk merangka undang-undang syariah. Mereka tak faham sebenarnya. Dari percakapan itu saya yakin bahawa pemimpin DAP tidak faham tafsiran jelmaan bahawa apa yang dikehendaki oleh rakyat kita oleh pemimpin politik apa si pemimpin politik tentang kehendak tafsiran Islam sebagai agama persekutuan. Sebelum ini bercakap tentang Susan Jawi, mereka menentangnya Susan Jawi. Jadi banyak perkara sehingga ada mengatakan bahawanya sekolah agama ini akan menjadi melahirkan Taliban. Ini semua kata-kata menggambarkan bahawa pemimpin di AP tidak faham tentang maksud tafsiran kehendak yang perlu diterjemahkan oleh Islam sebagai agama persekutuan yang termaktub dalam perlembagaan. Betul saya mengatakan bahawa sebenarnya sudah sampai masanya di untuk menggobal perlembagaan parti di itu sendiri. Sekiranya DAP ingin berpentas politik di negara kita. Kalau DAP sama macam PAP, lebih baik dia berpentas di politik negara Singapura. Jadi untuk mengubal perlembagaan parti DAP itu agar ia yang menghormati tafsiran, menghormati kehendak yang sepatutnya DAP mesti mempelawa agamawan, para ustaz-ustaz, pakar-pakar agama Islam Masuk di dalam membincangkan bagaimana untuk menggubal Melahirkan per perlembagaan DAP itu Selari dengan kehendak tafsiran-tafsiran Makna-makna yang dikendaki oleh Islam sebagai agama persekutuan Ini penting Sudah sampai masanya DAP mesti Mahu tak mahu Kalau DAP ingin berperintah politik di negara kita Malaysia ini Dia mesti membawa agamawan, pakar-pakar agama Islam Untuk masuk menyusun meletakkan, menggariskan perlembagaan DAP itu supaya DAP dia akan berwajah yang selari dengan kehendak perlembagaan itu sendiri. Kalau DAP tidak mahu untuk membawa agamawan, pakar-pakar Islam yang faham tentang Islam ini, duduk sebeja merangkul perlembagaan parti mereka. Bagi saya, DAP merupakan parti yang degil, parti yang tidak mau menghormati perlembagaan dan bagi saya, parti ini perlu ditolak oleh semua rakyat Malaysia, tak kiralah bangsa Melayu, bangsa Cina, bangsa India, apa bangsa pun, mesti menolak parti DAP Begitulah guys, pandangan politikus Melayu Malaysia terhadap partai kaum Cina Persaingan kaum Melayu Malaysia dan kaum Cina belakangan ini memang memanas lagi dalam politik Malaysia Terima kasih sudah menonton sajian kami, sampai jumpa lagi